Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita membanyakkan puji-pujian kita kepada Allah Subhanahu wa taala di atas izin daripada Allah Subhanahu wa taala, di atas hidayah dan taufik yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita pada pagi ini. Untuk kelas kita yang kali yang ketiga, untuk sambungan daripada tajuk yang telah pun kita mulakan pada 2 minggu yang lepas. Mudah-mudahan pengisian kita, pelajaran kita pada hari ini dapatlah kita sama-sama mempraktikannya. Mudah-mudahan hasil usaha kita itu dikira ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita sambung untuk tajuk yang kelas yang lalu, yang mana kita membicarakan tentang adab berkenaan dengan adab naum, adab tidur. Jadi kita akan sambung untuk perkara yang ke-25, iaitu adab yang ke-25. Tuan-tuan dan puan yang boleh lihat dalam surat yang ke-526 bagi jilid yang kedua dan surat 438 bagi Waterstik nota salinan yang kita bagi pada bulan yang lepas. Baik, terus kepada perkara yang ke-25. Di antara adab-adab yang dianjurkan di dalam Islam seperti mana yang ditunjukkan oleh Rasulullah SAW adalah apabila kita nak tidur, tidak tidur dalam keadaan terlupuk ataupun tidur dalam keadaan meniarap. Kisah ini pernah berlaku. Ada seorang lelaki, dia tidur dalam keadaan dia meniarap, terlupuk mukanya. Maka Rasulullah SAW melihat orang itu, lalu Nabi mengatakan bahawa inna hazihi dhaja'atun la yuhibbu Allah Ta'ala. Sesungguhnya cara tidur seperti ini tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidur yang mana-mana, tidur dalam keadaan meniarap. Nabi kata tidur macam ni Allah Ta'ala tak suka. Ini adalah hadis riwayat Ahmad, Al-Imam Tirmizi, dan juga hadis diriwayatkan oleh Al-Imam Ibn Hibban, juga diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Baihaqi. Apa yang disebutkan oleh pengarang kitab ini, dia ada kaitan dari sudut kesihatan. Apa yang dilarang oleh Allah, Allah tak suka, Nabi tak suka, Nabi larang, semuanya ada faedah pada kehidupan dunia manusia. Itu kita kena beriman. Sama ada kita dapat tahu benda itu ke kita tak tahu hikmah itu, kita tetap kena beriman dia ada hikmah. Menurut pengarang kitab ini, dia mengatakan bahawa sebahagian ahli kesihatan mengatakan bahawa cara tidur seperti ini jika dilakukan terus-menerus dan dibiasakan oleh seseorang akan membahayakan dirinya. Sebab apa? Paru-paru itu dia, kalau kita tidur, badan kita berat. Jadi kalau kita melihat menyebabkan tertekan paru-paru ini, suka untuk kena nafas. Kemudian seterusnya pengarang kitab ini dia kata apa? Kebanyakan kanak-kanak ada yang mati, banyaknya adalah sebab dia tidur meniarap untuk pernafasan ini. Jadi tidur yang paling baik itu apa? Kita akan pergi kepada yang ke-26. Nanti kalau boleh buat research, nanti kita boleh kongsi kelas akan datang kajian-kajian kesan-kesan tidur secara meniarap ni. Apa kesan dia? Dia, Allah Ta'ala kata Allah Ta'ala tak suka tidur-tidur yang seperti itu. Ya? Baik, yang ke-26, adab yang ke-26, sepatutnya kita berbaring di atas tubuh sebelah kanan. Ini berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis itu panjang, tetapi Nabi sebutkan peringkat awalnya sunnah tajim ala shiqqikal ayman, kemudian berbaringlah di atas tubuh sebelah kanan. Hadis ini pernah kita sebutkan pada muka surat nombor 523, iaitu waktu hadis cerita tentang kipas tu. Bersihkan dulu kan kipas tempat yang nak tidur itu. Kemudian Nabi ada sebut hadis ini.
Tidur, berbaringlah kamu di atas bahagian tubuh sebelah kanan. Baik. Dari sudut kesihatan, kita ada paru-paru belah kiri, paru-paru belah kanan, paru-paru tergantung. Paru-paru belah kiri kanan. Mana lagi besar? Kanan ke kiri? Alur terdengar. Kanan dia lebih besar daripada kiri. Kalau kita tidur menghadap ke sebelah kiri, kita berdiri ke sebelah kiri, kan belah lambung kita tu kan kita tak belah kiri. Yang besar ni dia akan mengimpit yang kiri. Tapi kalau kita pergi ke arah kanan, yang ni besar sikit lah. So yang belah kiri tu dia agak ringan daripada belah kanan ni. Sebab tu Nabi dia sihat, alhamdulillah. Dia tidak ada berkaitan dengan pernafasan. Dan ada kajian juga mengatakan bahawa makanan kalau kita makan, dia nak lalu daripada ni perut dia sampai ke usus. Kalau kita tidur berdiri sebelah kanan, dia boleh ambil masa dan 2 hingga beberapa jam saja. Tapi kalau kita tidur berdiri sebelah kiri, makanan tu nak sampai ke tempat yang sepatutnya mana masa 4 jam, 5 jam hingga ke 6 jam. Itu di antara kajian-kajian kesihatan yang boleh orang-orang yang expert dalam bab ini. Jadi kita kena belajar tidur sebelah kanan. Jaga juga sebenarnya betul tak? Sebab kita dah biasa daripada tidur macam-macam ni. Kita tak mana ni jadi agak suka, tapi kita kena berlatih. Tidur sebelah kanan. Tapi tangan ni nanti tu ni belah kanan tu bisa letak di bawah. Nanti kita akan sambung lepas. Baik, kita pergi kepada adab yang ke-27, meletakkan tangan kanan di bawah pipi dan berdoa. Apa yang dilakukan ini sebenarnya ditunjukkan oleh Rasulullah SAW. Apabila Rasulullah hendak tidur, baginda meletakkan tangan kanan di bawah pipinya, kemudian berdoa sebanyak 3 kali. Jadi lihat muka surat yang seterusnya. Ya betul? Ada tak doa tu? Okey. Doa itu kita baca sama-sama. Doa tu Nabi baca, Allahumma qini azabak yawma tab'asu ibadak. Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadak. Ya Allah, peliharalah aku dari azabmu pada hari Engkau membangkitkan hamba-hambamu. Ini hadis riwayat Abu Dawud dalam Sahih Abu Dawud. Nabi dia Subhanallah, tidur ni itu pun menjadi ibadah. Takkan di bawah pipinya Nabi tidur. Nabi minta, ya Allah jangan azab diriku ketika mana nanti Engkau membangkitkan hamba-hamba. Maknanya di hari akhirat. Kemudian Nabi SAW menekankan kepada kita, kalau boleh tidur, bacalah zikir-zikir, termasuk doa tadi. Kenapa kata Nabi, man ittaja'a mawja'an lam yazkurillah ta'ala fihi. Barang siapa yang berbaring di atas sesuatu pembaringan dan dia tidak berzikir kepada Allah, illa kana alaihi tiratan yaumil qiyamah, melainkan hal itu akan menjadi penyesalan atasnya pada hari kiamat. Hadis riwayat Abu Dawud. Tiratan maknanya penyesalan, termasuk doa tadi. Kita ini kan supaya boleh nak manfaatkan masa dan waktu berzikir kepada Allah. Sementara masih hidup, baca apapun, terutama zikir-zikir yang diajar oleh Nabi ketika mana nak tidur. Kalau tidak, kata Nabi, kamu akan rasa rugi di alam akhirat. Kita akan rasa rugi apabila amal ditimbang. Contohnya, sikit lagi amal baik itu nak berat daripada amal buruk. Ya Allah, kalau aku tidur tiap hari aku baca dan doa-doa dan zikir itu kan banyak manfaatnya. Jadi kita tak mau jadi orang yang menyesal di alam akhirat. Maknanya nak tidur itu pun banyak
zikir termasuk doa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ke-28, pengarang kitab ini khususkan terus pada ayat 28, berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita nak berzikir, zikir ni maknanya zikirlah melalui dan sebaik-baiknya zikir yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, antaranya yang telah kita sebut sebelum ini. Kalau kita sebut zikir yang ibu kalau kita sebut zikir maknanya termasuklah ayat-ayat Quran yang kita baca, termasuk doa-doa yang dalam. Jadi antara zikir yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, lihat pada bab yang ke-28, perkara yang pertama apa yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita baca Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa kafana wa awana fakam mimman la kafiya wa la mu'fiya. Apa maksud hadis tu? Nabi kata Alhamdulillah. Nabi ni nak tidur pun dia ucap kalimah Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan makan dan memberikan minum bagi kamu. Alhamdulillah. Kan siang tadi dah makan dan minum. Berapa kali makan, berapa kali minum? Banyak kan makan dan minum siang tadi tak terkira banyak. Kan? Nabi kata Alhamdulillah ya Allah, Kau telah berikan kami makan, Kau telah berikan kami minum. Ini jenis makan minum Nabi. Nabi ucap Alhamdulillah. Apatah lagi jenis makan kita. Lepas tu Nabi kata apa? Alhamdulillah ya Allah yang telah mencukupkan dan melindungi kami. Sedang berapa banyak orang yang tidak ada mencukupi dan melindunginya. Maknanya ramai yang tak ada tempat nak berteduh, tak ada tempat nak tidur. Tapi Alhamdulillah Allah nanti. Ibu tuan-tuan dan puan nak tahu tak bagaimana Nabi ini tidurnya di tempat-tempat ini. Kita ni sepatutnya memang patut pun ucap Alhamdulillah. Ini Nabi ucap. Kalau ibu ada buku Syama'il Muhammadiyah, ini kalau beli dalam RM40 dan Nabi cerita tentang tidur Nabi, makan Nabi, tapi dia tak selengkap adabnya seperti yang dihadiri riwayat Ibnu Tirmizi. Ada satu bab tempat tidur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya tengokkan babnya. Nabi nak tahu tidurnya atas apa. Kata Aisyah radhiyallahu anha, sebab Nabi tidur dengan Aisyah, isteri Nabi. Nabi dia tak kita jarang dengan Nabi tidur sofa dengan isteri. Lalu kata Nabi apa? Kata Aisyah apa? Innama kana firashu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam alladhi yanamu alaihi min adamin hajbu lifun. Sesungguhnya alas tidur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah dibuat daripada kulit yang isi di dalamnya rumput kering. Rumput kering. Itu yang Umar, aku boleh tengok satu malam, boleh tengok dia masuk tengok Nabi tidur di rumah dia. Rasulullah tidur di atas alasnya kulit yang diisi dalam kulit itu rumput kering. Kita tidur apa? Okay, jahit dalam tubuh apa? Kapaskan. Kalau dulu kapal Alhamdulillah. Kita sekarang tak payah beli dia. Tidur di atas belakang Rasulullah rumput kering. Kulit diisi dalam rumput kering. Kita pun nanti kata Alhamdulillah ya Allah Kau bagi tempat tidur. Allah Akbar. Dan ada satu lagi hadis. Ini cerita Hafsah, isteri dia lain. Hafsah ni orang pernah tanya dia, masa tidur ke rumah Syah, tidur kat atas kulit kering, kulit yang isi rumput kering. Masa dia tidur rumah Hafsah, orang tanya pada Hafsah, maka Rasulullah SAW di baitika, apakah alas tempat tidur Rasulullah SAW kat rumahmu? Aisyah kata apa? Mishan nahnihi thaniyataini fayanamu alaihi.
Rasulullah SAW tidur di atas selai kain ul. Ul ni kain apa? Kain yang berbulu, yang kasar, yang dilipat dua. Pada Rasulullah tidur. Hafsah ni disalam kat suami dia. Macam kita kan, kalau orang ni tidak tertutup kan, ibu ni, oh dulu ni, dia tidur tak ada macam ini tilam kan. Dia luar kan, 14 lah. Jika jadi ada alas lah. Rasulullah pun jadi dia ada alas. Dia tidur atas kain yang sangat tipis, berlipat dua. Malam tu, Hafsah ni, dia sayang kat Rasulullah. Dia lipat kain tu jadi 4 supaya tebal sikit. Dia kata, falamma kana zaka lailatin, maka aku lipat. Satu malam tu aku lipat dia menjadi 4 lipatan. Qultu, lalu aku kata kepada diriku sendiri, law sanaitahu 4 sanyatin lakana awta'a lahu fasanainahu lahu bi'arba'in sanyatin. Kata Aisyah, apabila aku lipat jadi 4, tentu akan lebih empuk untuk Nabi SAW. Kita tak ada nampak putus nikah, nampak pandai dulu. Falamma asbah, pagi esoknya Nabi tanya, ma farashtum liya laylaka. Nabi tanya, apa yang engkau berikan kepada aku alas tidurku malam tadi? Nabi yang lain. Lalu Hafsah kata, aku lipat jadi 4. Lalu Nabi kata apa? Rudduhu li halatihi al-ula, jadikan ia seperti keadaan asal semula. Fa innahu mana'ani wa ta'atuhu salati al-lailata, sebab empuk alas ini sudah menghalang aku bangun mendirikan salat malam. Nabi tak nak, sebab dia akan menghalang Nabi bangun untuk salat malam. Rasulullah ni dia tidur cukup-cukup untuk dia rehat saja, bukan untuk bersenang-senang pada tidur. Sebab apa dia solat malam? Ingat tak jawapan apa dia solat malam? Apa bila Aisyah tanya kepada dia? Kan Rasulullah cukup-cukup untuk dosa kau diampunkan yang Allah dan yang terakhir. Apa kata Nabi? Afala akuna abdan syakur, salah pula aku nak jadi hamba yang bersyukur kepada Allah. Umat Muhammad ikutlah Rasulullah SAW. Kemudian kita dapat Islam, insyaAllah Nabi ni dia rasa tak cukup yang Tuhan bagi pada dia. Dia buat solat-solat tambahan pada waktu malam. Dia korbankan tidurnya untuk dia bangun malam. Rasulullah SAW. Hadis yang saya baca kedua tadi itu adalah hadis riwayat Imam Tirmizi. Kemudian dia tidurlah, letak tangan kanannya di bawah pipinya, dia membaca doa dan banyak ucapan-ucapan di dalam doa. Lihat surat yang seterusnya, jadi zikir yang kedua. Apabila Rasulullah SAW mendatangi tempat pembaringnya, kadang-kadang Nabi baca doa ini. Kita baca doa ini. Bismillah, wada'tu jambi, Allahumma ighfir li dhanbi, wa akhzir syaitani, wa fukka rihani, waj'alni fin nabiyyil a'la. Dengan nama Allah, aku meletakkan tubuhku suku ini. Ya Allah, ampunilah dosaku, tundukkanlah syaitanku, dan bebaskan ikatanku, serta jadikanlah aku dalam rombongan malaikat yang paling tinggi. Kita tahu bahawa Nabi dan kita ni ada qarin. Qarin Nabi itu, qarin Nabi ini syaitan dan jin yang hanya mengajak Nabi melakukan kebaikan. Beza dengan kita, dia tu, sebab tu kita kena belajar. Nanti belajar kitab Talbisul Iblis, berikan Iblis,
Bagaimana dia kerja dia adalah menimbulkan puasa dengan wa alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Tidur orang kata awal lagi. Kan dia dalam dalam hadis sahih yang diikat dengan tiga ikatan. Dia ikat dengan tiga ikatan pada setiap manusia yang tidur. Kalau dia bangun dia berwudu lepas satu ikatan. Sampai dia solat subuh lepas ketiga-tiga ikatan. Nabi minta kepada Allah bebaskan ikatan. Jauh daripada syaitan. Dan Nabi nak nanti dia bersama dengan roh dan para malaikat yang hebat di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan jadi zikir yang ketiga yang dibaca oleh Nabi. Baik. Apabila Rasulullah SAW mendatangi pembalikannya pada malam hari, baginda meletakkan tangan di bawah pipinya dan membaca, Bismika Allahumma ahya wa bika amut. Ya Allah, dengan menyebut namamu aku hidup dan menyebut namamu aku mati. Dan apabila Nabi bangun daripada tidur, nanti kita akan masuk juga dalam hadis ni. Yang bangun daripada tidur tu nanti kita akan baca pada bab bangun daripada tidur. Baik, kita pergi zikir yang keempat yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, kata Nabi, jika salah seorang daripada kamu mendatangi tempat tidur kamu, maka hendaklah dia mengipasnya dengan kain, kemudian membaca doa. Ikut doa ini. Bismika Rabbi wada'tu janbi wa bika arfa'u. Doa itu dia adalah surat nombor 440 salinan atau step tu. Kalau buku surat 529. Jumpa dah. Okay, gariskan ya. Okay. Kita baca semula. Bismika Rabbi wada'tu janbi wa bika arfa'u. In amsakta nafsi farhamha wa in arsalta faghfadha bima tafadhu bihi ibadaka salihin. Jumpa tak doanya? Digariskan. Kalau di kitab tu garis, pensel gariskan. Baik, apa kata Nabi? Dengan menyebut namamu ya Allah, aku meletakkan tubuhku, dan dengan menyebut namamu ya Allah, aku mengangkat tubuhku. Jika engkau mengambil jiwaku, maka rahmatilah ia, dan jika engkau melepaskan dia, maka pelihara ia sebagaimana engkau memelihara hamba-hamba yang saleh. Nanti Nabi kata apa? Ya Allah, dengan sebab engkau aku baringkan dalam kananku, dengan sebab engkau lah aku akan bangun. Ya Allah, kalau rohku tu masa aku tidur engkau tarik terus, kau tak kembalikan lagi kepadaku, kau pelihara roh itu. Ampunkanlah dia, berahmatilah dia. Tapi kalau roh itu masuk balik ke dalam badan, aku tersedar, maka pelihara roh itu seperti mana engkau memelihara hamba-hamba yang saleh. Dan antara zikir yang pernah dibaca oleh Nabi yang kelima, subhanallah. Panjang Nabi zikir dia. Bila waktu dia nak tidur ni, besok pagi kerja dia tak buat lagi. Allah. Baik, malam tak bangun lagi. Berdirinya Nabi yang malam di kakinya berdiri, bukan baca macam kita surah 30. Tetapi dia kuat. Dia kuat sebab apa? Roh dia kuat, rohani dia kuat, hati dia kuat. Baik, apa doa yang baca oleh Nabi? Baik, kita baca doa ini. Allahumma rabbas samawat wa rabbal ard wa rabbal arshil azim rabbana wa rabb kulli shay فالق الحب والنوى ومنزل التوبة
والإنجيل والفرقان أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. Ini doa Nabi baca. Dalam doa ini Nabi banyak menyebut nama Allah. Dalam tu ada Al-Azim, dalam tu ada Al-Awwal, Al-Akhir, Al-Zahir, Al-Batin. Apa maknanya? Ya Allah, Tuhan yang menguasai langit dan bumi. Ya Rabb, yang menguasai arasy yang agung. Rabb kami dan Rabb segala sesuatu. Rabb yang menumbuhkan biji tanaman dan buah-buahan. Rabb yang menurunkan Taurat, Injil, Al-Quran. Aku berlindung kepadamu dari kejahatan segala makhluk jahat yang Engkau memegang unggun-unggunnya. Ya Allah, Engkaulah yang maha awal, tidak sesuatu sebelummu. Engkau yang maha akhir, tidak sesuatu sesudahmu. Engkaulah yang maha zahir, tidak sesuatu pun di atasmu. Engkaulah yang maha batin, jadi sesuatu pun di bawahmu. Lunasilah hutang-hutang kami dan berilah kekayaan kepada kami hingga kami terlepas daripada kefakiran. Dan sempat lagi minta tolong lepaskan hutang. Mana tahu malam tu tidur mati dan tak sempat nak bayar. Siapa-siapa yang mati hutangnya tak sempat dibayar, perutnya itu susah di alam barzakh. Semua dosa Allah Ta'ala ampunkan mereka hutangnya. Kita tidur pening, alamak, susah nak bayar. Kan? Sebab tu Nabi kata orang berhutang ni malam menjadi risau, siang menjadi malu. Dan orang yang paling banyak berhubung juga adalah orang yang berhutang. Nabi sempat minta pada Allah, ya Allah, lunasilah hutang-hutang kami. Kan? Tengok yang ke-6, zikir yang ke-6 Nabi baca. Ikut. Allahumma anta khalaqta nafsi wa anta tawaffaha laka mamatuha wa iyyaha in ahyaitana fahfadhaha wa in amattana faghfir laha. Allahumma inni as'aluka al-afiyah. Ini hadis riwayat Muslim, yang tadi pun riwayat Muslim. Apa kata Nabi? Ya Allah, Engkaulah yang telah menciptakan diriku, Engkau pula lah yang mematikanku. Di tangan Engkaulah hidup dan mati. Jika Engkau membiarkannya hidup, maka peliharalah diriku. Sedangkan jika Engkau mewafatkannya, maka ampunilah diriku. Ya Allah, aku memohon sehat sejahtera kepada. Dan yang ketujuh, Nabi juga akan membaca zikir ini. Allahumma fatir as-samawati wal ardh, alim al-ghaibi wash-shahadah, rabbi kulli syai'in wa malikah, asyhadu an la ilaha illa anta
syarri nafsi wa syarri syaitani wa syirki. Nabi kata, Ya Allah yang menciptakan langit dan bumi, yang mengetahui perkara gaib nyata, yang mengetahui segala sesuatu, aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Engkau. Aku berlindung kepadamu dari kejahatan diriku dan kejahatan syaitan dan sekutu-sekutunya. Maka Nabi pernah sebut kepada Abu Bakar, tulis yang nombor 7 tadi itu adalah di antara zikir pagi dan petang yang disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk membacanya dan juga ketika mendekati tidur baca. Yang ke-8, lihat surat nombor 531. Banyaknya Nabi baca dan malam ditulis bahawa kitab ini tidurlah sebelah baca doa-doa. Amal hari ini amal yang ini, besok amal yang ini, besok amal yang ini. Kalau boleh baca semua, alhamdulillah. Baik, yang terakhir, Nabi tidak lepas daripada mengucapkan 3 T: tasbih, tahmid dan takbir. Dan hadis ini juga elok diamalkan oleh orang perempuan. Kalau dalam badan banyak sangat kerja rumah, amalkan rumah. Satu hari Nabi berkata kepada Ali dan Fatimah mengadu tentang penat dia kerja. Dia nak minta pelayan, dia nak minta khadamah dibilang kan. Dan Nabi kata apa? Ala u'allimukuma khairan mimma sa'altuma. Maukah kalian aku ajarkan kebaikan yang lebih baik daripada apa yang kamu berdua minta? Ali, Fatimah, kau minta benda itu lebih baik, aku ajar lagi baik daripada kau minta. Iza akhastuma madaji'akuma fasabbiha 33. Jika kamu berdua mendatangi tempat tidur, maka bertasbihlah 33 kali. Wa ahmada 33, bertakbirlah 33 kali. Wa kabbiran 34, bertakbirlah 34 kali. Wa huwa khairun lakuma minal khadimin, maka sesungguhnya itu lebih baik bagi kamu berdoa daripada pelayan, daripada khadam. Ahli riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Mungkin zikir ini boleh memberikan tenaga kepada kita. Baca, mudah-mudahan kita dapat keberkatan apa yang Nabi ajar kepada kita. Tak cuba kita tak faham. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu Akbar. 33 dan 30. Yang adab yang ke-29 membaca ayat kursi telah kita sebut pada bulan yang lalu. Adab yang ke-30 telah kita sebut pada bulan yang lalu, iaitu membaca 2 ayat terakhir surah Al-Baqarah. Lihat surat yang seterusnya, adab yang ke-31 membaca surah Al-Kafirun telah pun kita sebut pada bulan yang lalu, boleh mengelakkan daripada syirik. Baik, yang ke-32 beristighfar atas dosa-dosa yang telah dilakukan pada hari itu. Benarkah istighfar? Istighfar ini maksudnya apa? Kita memohonkan ampunan kepada Allah. Astaghfirullah. Dia makna dari istighfar. Yang paling baik yang saya beristighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Paling pendek ada dia, astaghfirullah wa atubu. Ya Allah, ampunkan aku. Macam doa tu istighfar banyak. Dan kita tak nafikan bab istighfar, semua kita sedia maklum. Dituntut di dalam Al-Quran, disebutkan oleh Nabi, bahkan Nabi kata buat aku sendiri istighfar kepada Allah lebih daripada 70 sehingga ke 100 kali. Lihat surat yang seterusnya, adab yang ke-33. Hendaklah inilah doa terakhir yang dia baca sebelum dia tidur. Apa doanya? Baik, ikut saya baca. Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika
وفوضت أمري إليك غربة ورهبة إليك لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك آمنت بكتابك الذي أنزلت وبنبيك الذي أرسلت فإن مت ليلتك kata Nabi فإن مت من ليلتك yang ini gariskan sampai mula daripada Allahumma aslamtu nafsi ilaika sehingga kepada wa binabiyyika alladhi arsalta. Kata Nabi, siapa yang baca doa itu فإن مت من ليلتك فأنت على الفطرة وجعلهن آخر ما تتكلم به. Apabila kamu meninggal pada malam itu, maka kamu telah meninggal di atas fitrah, yaitu Islam. Maka jadilah kalimat itu sebagai kata terakhir yang kamu ucapkan dengan disebut. Ialah kita tahu malam kita meninggal, kita dalam mudah ada apa? Kita dah minta kepada Allah semua, ada syahadat semua. Ya Allah, semua ini kerana Nabi kata apa? Ya Allah, aku menyerahkan diriku kepadamu, aku menghadapkan wajahku kepadamu, aku menyandarkan belakangku kepadamu, aku menyerahkan urusanku kepadamu dengan setenang dan takut kepadamu. Sesungguhnya tiada tempat terlindung dan menyelamatkan diri daripada ancamanmu kecuali kepadamu. Aku beriman kepada kitab yang telah kau turunkan serta Nabi yang kau utuskan. Ini doa yang terakhir. Dan yang Adam yang ke-34 ini jika bermimpilah, nanti kita akan masuk khusus bab mimpi. Mimpi banyaklah. Setiap malam mimpi lah. Ada orang dia mimpi dan mimpi itu dia mimpi macam-macam. Mimpi. Nanti kita akan belajar dalam bab mimpi. Kalau mimpi itu yang baik, ceritakanlah ke orang. Tapi pilih juga orang yang nak cerita. Tapi kalau mimpi yang buruk, tak usahlah cerita. Nabi kata tak perlu cerita pun, sebab dia adalah daripada syaitan. Nanti kita akan masuk khusus dalam bab mimpi. Kalau mimpi buruk ni nak guna ke mana, nak baca apa. Kalau juga mimpi lagi nak kena buat apa, kita akan tengok khusus dalam bab mimpi. Okey, kita pergi kepada bab adab yang ke-35, iaitu berzikir kepada Allah jika terbangun ataupun terkejut daripada tidur. Lihat surat yang seterusnya. Apabila Rasulullah SAW terbangun pada malam hari, baginda mengucapkan kalimat ini. Kalau terjaga pada malam hari dan tiba-tiba terjaga, Nabi pun baca doa. Apa kata Nabi? La ilaha illallahul wahidul qahhar Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma al-azizul ghaffar. Nabi terjaga bangun daripada tidur. Nabi kata tidak ada Tuhan yang berhak disembah selain Allah yang Maha Esa dan Maha Kakak yang mengalahkan, Rabb pencipta langit dan bumi serta apa-apa yang ada di antara keduanya, yang Maha Perkasa lagi Maha Pengampun. Dan kadang-kadang Nabi juga membaca zikir dan isti'adah. Okay, kita lihat perkara yang kedua. Rasulullah SAW bersabda, "Iza fazi'a ahadukum fi nawmi falyaqul." Jika salah seorang daripada kamu terbangun daripada tidur, maka ucapkan. Okay, kita baca. A'udzu bikalimatillahi tammat min ghadabihi wa iqabihi wa syarri ibadihi wa min hamazati syayatin wa an yakun. Sampai situ saja.
yang zikir tadi itu, fa inna lan tudarrabu, sesungguhnya dengan kalimat itu dia tidak akan diganggu. Gariskan, a'udzu bikalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabi wa syarri ibadi wa min hamadati syayatin wa ayyadurun. Aku berlindung dengan kalimat Allah yang maha sempurna dari kemarahannya, dari siksanya, dari kejahatan apa-apanya, dari bisikan syaitan dan juga daripada datangnya syaitan itu. Dan yang ketiga, jenis zikir yang lain yang dibaca oleh Nabi kalau Nabi terjaga daripada tidur. Maknanya ada 3 jenis bentuk ni doa dan zikir Nabi baca. Yang ketiga dia dianggap panjang. Nabi kata apa? Nabi kata, man ta'arra min al-layli faqala hina yastayqi. Barang siapa yang terbangun pada malam hari dan mengucapkan, baca doa ini, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit, biyadihil khair, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Lepas dia baca doa tu, lepas tu kalau dia sambung lepas zikir tu dia baca doa, contohnya kita tadi Allahumma firli, kan, lepas tu dia doa dia akan mustajab. Dia tak solat malam pun dia jaga bertidur, dia jaga. Setelah baca ibu dan tuan baca yang doa yang tadi la ilaha illallah sampai habis tu, kemudian doa kepada Allah, ya Allah ampunkan aku, ya Allah rahmati aku, kata Nabi doanya akan mustajab. Dan jika lepas rukun dia bangun berwuduk kemudian salat, qubilat salatu, nescaya salatnya akan diterima. Ada riwayat Al-Bukhari. Apa maksud zikir tadi itu? Kata Nabi, tiada Tuhan yang berhak disembah selain Allah yang Maha Esa dan tiada sekutu baginya kerajaan dan pujian yang Maha menghidupkan dan Maha mematikan. Di tangannya segala kebaikan dan Dia Maha Kuasa atas segala sesuatu. Maha suci Allah, segala puji hanya bagi Allah dan tiada Tuhan yang berhak disembah selain Allah. Allah Maha Besar, tiada daya yang upaya kecuali dengan pertolongan Allah. Setelah itu dia mengucapkan, setelah itu dia doa, Allah akan mengampunkan doa. Dan adab yang ke-36, bersiwak ketika bangun pada malam hari dan ketika bangun daripada tidur. Kita tak ada maksud ini kan, Nabi busuk lagi. Sesungguhnya Rasulullah SAW, beliau tidak pernah terbangun pada malam hari kecuali beliau membusukkan siwak kepada tubuhnya. Nabi nak bangun malam sebenarnya Nabi siwak. Lepas tu kita ajarkan beli kayu siwak, senang nak diletakkan. Kan kita nak masuk bilik mandi permalan, tambah lagi rumah yang besar kita nak buat ni 3 tingkat dan turun boleh mandi kat bawah, susah kan, senang pula. Baik, yang ke-37, mencukupkan tidur sesuai dengan kadar yang diperlukan. Maknanya tidur ikut kadarnya sahaja. Kemudian lihat surat yang terakhir, apa kata dalam kitab ini? Inilah yang Allah mudahkan dari adab-adab yang berkaitan dengan tidur, yang jumlahnya ada 37 adab. Alhamdulillahirabbil alamin. Dalam kitab ini kata apa? Inilah adab-adab yang hanya 37 adab terhadap segala puji bagi Allah Tuhan sekalian. Ada pertanyaan tak ada adab tidur? Cuba ada pertanyaan. Nanti saya cek balik. Saya belum
neraka seperti ahli neraka. Azrail, tapi Nabi buku-buku yang larangan. Kita cari larangan tidur. Biar ada soalan lain. Yang biru larangan-larangan itu himpunan eksplorasi larangan-larangan. Tak ada tidur kan? Iya, seperti bagi kita sebut dalam kuliah yang lepas. Al-Mulk, As-Sajdah, Al-Isra, Al-Kafirun, Ayatul Kursi, dua ayat terakhir dari Rasulullah Al-Quran. Kalau boleh hafal, Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Diamalkan. Kita buat perlahan-lahan, mudah-mudahan apa? Sikit baca tidur. Sekejap ya, mama nak baca sekejap. Kan doktor kan orang ajar kepada anak-anak, mak cerita tak payah, kita baca Al-Quran. Kita berusaha, kita belajar ni, kita usaha nak ikut sikit demi sedikit. Kalau dulu kita tahu dulu lagi kita amalkan. Dia kalau kita dah nak amal, kita tinggal tu rasa macam tak kena. Ni kita kata kita tinggal tak apa kan, sebab kita tak pernah amal dengan ni. Jangan nak amal. Okay, baik. Ada pertanyaan lain sebelum kita nak masuk adab bangun daripada tidur? Ada soalan? Boleh 37 adab tu, ada pertanyaan? Banyak doa kan? Okay, kita masuk. Siapa yang ada nota yang pasti tu, sila buka buku surat nombor 88, iaitu ada Al-Istiqadhu minan Naumi, bangun daripada tidur. Siapa yang ada buku ni, buka jilid 1. Buka jilid 1. Cuba lihat buku surat 113. Alamat jumpa tak? Larangan masa tidur. Kita buat tinggi-tinggi mesti. Dengar tapi hadis itu nak clarify. Okey, boleh tak ibu lihat yang surah 13, adab bangun daripada tidur. Cuba baca 1, 2, 3 sampai kesuasannya sebelum saya sambung. Tak apa. Mantap ke sebetulnya. Okey, 1. Ibu-ibu tengok dulu sejak yang buku tu. Tak apalah, nanti saya tengokkan. Betul? Kita tengok dekat konten ni, larangan-larangan ketika tidur kan. Baik, kita sikit tengok. Okey, tengok buku surat nombor 113. Jumpa dah adab bangun tidur. Okey, kita sambung. Berkata pengarang kitab ini, bangun daripada tidur merupakan nikmat Allah Ta'ala kerana dia telah memanjangkan umur seseorang manusia. Betul tak? Itu yang Nabi sebut dalam waktu ya Allah, tidur ni kan mati bagi mati kecil. Mati besar dia, yang mau keluar baru mati terus. Nikmat Allah Ta'ala maknanya kita boleh bangun tidur tu, alhamdulillah Tuhan bagi nikmat bangun tidur, memberinya waktu untuk mengumpul amal soleh dan memperbaiki apa-apa yang terluput daripada bermacam kesalahan. Ini adalah nikmat yang layak untuk disyukuri. Hanya saja orang yang ingin mensyukuri nikmat ini dengan sebenar-benar syukur harus mengikuti Nabi SAW dalam ucapan perbuatan baginda ketika bangun daripada tidur. Saya yang penulis akan menyebutkan beberapa di antaranya yang dapat disebutkan di sini insya-Allah, iaitu ada yang pertama dia kata apa? Menyaksikan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maknanya kan sebelum ni kita belajar, sebelum nak tidur tu kena istighfar, sebelum nak tidur ni kena muhasabah, sebelum nak tidur ni kita anggap kalau besok aku mati macam mana, esok kalau aku dah tak bangun lagi macam mana. Untuk orang yang biasa cerita pak mati nak tidur pun takut sebenarnya, takut tak terjaga besoknya. Tapi Nabi dah siap-siap doa dah habis-habis.
Maknanya kalau kita bangun daripada tidur, kita ingat inilah nikmat Tuhan bagi kat kita. Nikmat apa? Pertama, Tuhan dah bagi peluang nak tambah lagi amal soleh. Tuhan bagi lagi peluang untuk minta ampun pada dia tentang kesalahan-kesalahan kita sebelum ini. Tuhan bagi lagi peluang nak buat apa saja amalan kebaikan. Nikmat bangun daripada tidur. Itu yang pertama. Yang kedua, mengusap wajah dengan kedua tangan ini. Hendaknya mengusap wajah dengan kedua tangan untuk menghilangkan bekas-bekas daripada tidur, seperti mana kata Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Abdullah bin Abbas ni masih kecil. Dia tidur rumah mak saudaranya, di rumah bibi Maimunah, ibu bapa. Kalau bapa, sekarang bapa saudara dia panggil ammati. Maknanya rumah ibu saudaranya Maimunah. Kemudian dia nampak Nabi bangun daripada tidur. Nabi buat apa? Lalu baginda bangun, lalu mengusap wajah baginda dengan tangannya. Setelah itu Nabi membaca 10 ayat terakhir surah Al-Imran. Bangun tidur, Nabi usapkan wajahnya dan baca ayat terakhir surah Al-Imran. Ayat terakhir surah Al-Imran itu ayat yang daripada Inna fi khalqis samawati. Ayat itu Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari laayatin li ulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Sekejap saya pastikan supaya ibu-ibu tolong tulis ayatnya. Surah Al-Imran, ayat-ayat yang terakhir, ayatnya nombor dari ayat 190. Inna fi khalqis samawati wal ardi, ayat 191, ayat 192 atau ayat 193. Habiskan. Baik, kita terus pergi kepada bab yang ketiga. Adab bangun daripada tidur adalah berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Tadi kita tahu nikmat Tuhan bagi tidur. Ada orang yang bingung tuan-tuan kadang-kadang nak tidur susah. Tapi dia dapat tidur tu nikmat. Oh, badan penat ni. Bayangkan penat dibayar dia dengan tidur. Kita rasa subhanallah, yang penat tadi itu hilang sebab dia tidur. Siapa yang bagi hilang kepenatan? Allah. Kan tak perlu nak makan apa tak payah. Tidur hilang, bangun tu segar. Dan jangan lupa untuk mengucapkan pujian kepada Allah. Jadi apa Nabi buat? Okey, lihat doa yang Nabi baca pada zikir yang ketiga. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kami setelah mematikan kami, dan kepadanya kami dikumpulkan. Nabi bangun pada tidur, ingat juga akhirat. Tadi waktu nak tidur, waktu dia tengah mimpi, ya Allah, Kau jangan azab aku ketika mana Kau bangkitkan di masa akhirat nanti. Yang ini bangun daripada tidur, ya Allah, Engkau yang menghidupkan kami serta mematikan kami, kepada Engkau kami akan kembali. Lepas tu kita pun semayang subuh, semayang sampai pada ayat Maliki Yaumiddin, Raja yang menguasai, yang memiliki hari pembalasan. Allah ingatkan akhirat. Tengok doa yang dibaca. Lihat surat yang satu, yang kedua tu. Mari baca doa ini. Alhamdulillahilladzi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adina li bidhikri. Segala puji bagi Allah yang telah mengembalikan ruhku, menyediakan jasadku, dan menyediakan aku untuk
Yang terjaga azan tak jumpa tak usah, biar kemudian nanti saya jadi. Okay, yang keempat, baca zikir terbangun dari tidur malam hari itu yang kita baca tadi. Okey, kita pergi kepada muka perkara yang kelima. Perkara yang keempat tu kan tajuk yang tiga tu kan berzikir kepada Allah. Dalam banyak-banyak zikir tu ada yang keempat tu telah kita sebut pada yang tadi tu. Yang terjaga daripada tidur tu ada berapa? Ada 3 kan dalam baca kan? Ini salah satunya yang keempat ni. Okey, tengok adab yang kelima. Membaca zikir berikut apabila tersentak bangun dan tidur. Ini pun telah tidak ajarkan itu. Okey, yang keempat bersiwak. Hendaknya seseorang bersuci setelah bangun daripada tidur berdasarkan contoh daripada Rasulullah. Kana la yanamu illa wasiwaku inda rasi. Tidaklah bagi dia tidur melainkan kayu siwak berada di dekat kepalanya. Fa iza stayqadha ba'da bisiwaki, jika terbangun maka beliau mulai dengan bersiwak. Letak dekat sikit ya. Kan kita dekat kita apa, handphone kan, tagnya dekat kan. Bagaimana tengok apa? Dia tengok handphone-nya, tapi handphone tu jam alhamdulillah. Siwak ini berguna untuk mengharumkan mulut dan menghilangkan bau mulut yang telah berubah disebabkan tidur. Meskipun demikian, sebaiknya meletakkan siwak di dalam tempat plastik, gulungan kertas atau yang selainnya agar tidak dihidapi atau diganggu serangga dan yang semisal sehingga tidak membahayakan. Kalau bilik air biasanya orang kaya atau tuan perempuan ni bilik air kena bilik mandi kan, dekat dalam bilik kan, agak berat. Dia kata kalau dari siwak segitu diletakkan apa tempat bekasnya, jangan dibiarkan. Itu kata dalam kitab. Baik, yang kelima, mencuci kedua tangan 3 kali. Hendaklah seseorang mencuci kedua tangannya sebanyak 3 kali sebelum memasukkannya ke dalam kas air. Maknanya Nabi dulu wudu, dia guna tidak seperti kita ada air. Jadi dia wudu nak masukkan tangan ke dalam bekasnya, maka Nabi memasukkan tangannya. Sabda Rasulullah SAW, "Idza stayqadha ahadukum min nawmihi fala yamsiyadahu fil ina hatta yamsilaha salatan." Jika salah seorang daripada kamu bangun daripada tidur, maka janganlah mencelup tangannya ke dalam bekas air sehingga dia mencucinya sebanyak 3 kali. Fa innahu la yadri ayna batat yadahu. Sesungguhnya dia tidak tahu di mana tangannya berlalang. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Kita tidur tak tahu tangan kita ke mana malam tadi. Tidur kan? Jadi kata Nabi, kalau Pak zaman dulu dia masuk bekas air kan, maka masukkan tangan dulu. Ataupun kita tak gunakan bekas air mandi dalam mandi dan sebagainya, sunnahnya bang basuh juga. Sebab kadang-kadang kita nak gosok gigi, gunakan kita tak ada pahit kan mau tangan kan, basuh tangan 3 kali. Ini merupakan adab yang tinggi dari Rasulullah SAW. Sebab seorang yang tidur kadang-kadang menyentuh keringat atau menggaruk badannya, maknanya garulah. Kadang-kadang tanpa sadar yang menggaruk kemaluannya, terkadang dia menyentuh tempat yang kotor. Ini pengarang kitab ni yang kata, tapi terjemahan Indonesia terjemahannya. Maknanya kita tak tahu tangan. Nabi senang, Nabi kata mudah ya. Kamu tak tahu malam tadi tangan kamu ke mana. Senang. Ke mana tu banyak masuk. Dan yang keenam berwudu. Dan kita akan belajar nanti detail bab berwudu. Yang ketujuh al-istinthar, keras-keras 3 kali. Tahu tak apa tu keras-keras 3 kali? Istinthar ni maknanya masukkan air ke dalam hidung. Maknanya biar sampai penengas. Nanti kita ajar bab wudu. Kita kan kadang-kadang umur dulu, lepas tu keluarkan. Yang tepat ini Nabi buat sekali jalan, mulut air sama ke hidung, tangan masukkan air, tangan kiri yang keluarkan. Hidungnya Nabi. Ni buat dia sampai berlepas.
kecuali pada bulan Ramadan tidak digalakkan, takut makruh masukkan air luar hidung. Tengok apa kata dia. Idza stayqadha ahadukum min manami falyatawadda. Jika salah seorang kalian bangun daripada tidurnya, hendaklah dia berwudu. Falyastanfir thalatha marrat, dan beristinthar sebanyak 3 kali. Fa inna asyaitana yabitu ala khayashihi, kerana sesungguhnya syaitan bermalam di dalam lubang hidungnya. Riwayat Bukhari dan Muslim. Sama lagi kita kata masuk hidung. Berwudu ni maknanya kata Nabi yang wajib dia apa? Muka, kedua telapak tangan sampai lengan, tangan sampai lengan, kepala dan kaki. Tapi kita akan masuk umur dan hidung. Jadi kalau kita lepas kamu berwudu, maknanya soal-soal lagi kita daripada bulan umur, masukkan air dan rumah. Yang Nabi sebut ni bukan umur, Nabi kata di hidung sebut hidung nak disyak. Syaitan bermalam di dalam lubang hidung. Syaitan tu buat apa lubang hidung kita? Kita pun kata padam syaitan duduk lubang hidung. Kan? Sebenarnya mesti ada sebab dan sebab. Syaitan ni dia boleh masuk ke mana? Melalui aliran darah, dia boleh duduk ke otak, dia boleh kawal otak ni, dia boleh, kalau orang ada sihir ni macam-macam tu boleh buat. Dia boleh sihir ikatan ni, dia tak boleh nak bersama dengan isterinya, dia boleh orang jadi gila, jatuh dalam benda, dia boleh masuk. Dia cerita ni banyak jenis. Di antaranya yang hidup bermalam di lubang hidung. Jadi dimasukkan air lubang hidung tu dan disedut, jadi buang dengan tangan kiri. 3 kali. Yang ke-8 adalah salat. Ini menghadap salat bangun daripada tidur. Cuba baca hadis yang ni. Saya telah sebutkan tadi itu. Apa kata Nabi? Jika seseorang tidur, syaitan akan mengikat tengkuknya dengan 3 ikatan. Ada diikat di kepalanya 3 ikatan. Dengan ditulis pada setiap ikatan itu, dia kata apa? Alaika laylun tawilun farqud. Malam masih panjang bagimu, maka tidurlah. Macam nasi bilangkan juga ia datang. Jika ia bangun dan berzikir kepada Allah, maka terlepaslah satu ikatan. Jika dia berwudu, maka terlepaslah satu ikatan. Dan jika dia salat, maka terlepaslah semua ikatan. Dan dia bangun dalam keadaan penuh cergas, jiwa yang segar. Jika tidak, dia akan bangun dalam keadaan buruk jiwanya dan malas. Dia tak semayang, tak boleh buat. Badannya sebenar, jiwanya tak tenang. Itu betul dalam nikmati hari semayang dan sebagainya. Kita lihat surat nombor 118. Kalau ulama, kalau putus itu, boleh lihat surat nombor 91. Okey. Yang ke-9 adalah membangunkan keluarga. Ini Nabi nak cerita kalau bangun awal, bangunkan keluarga. Sama ada isteri bangunkan suami, suami bangunkan isteri. Kalau tidak, anak bangunkan kepada ayahnya. Kan? Tengok apa kata Nabi. Idza staiqadha rajulu min al-laili wa ayqadha ahlahu. Jika seorang laki-laki bangun pada malam hari lalu membangunkan isterinya, kemudian dua-duanya salat 2 rakaat, kutiba min adh-dhakirin Allah katsiran wa zakira. Nescaya mereka berdua akan ditulis sebagai laki-laki dan perempuan yang banyak berzikir kepada Allah. Hari riwayat Ahmad. Semua suami bangun, gerak isteri bangun, isteri bangun, semayang malam berdua. Allah akan menulis kedua-duanya orang lelaki yang banyak ingat pada Allah, orang perempuan yang banyak ingat pada Allah. Ya kan? Zakirina zakira wal hafizina wal hafizat surah Al-Ahzab. Allahu Akbar. Jika isteri dengan bangun solat malam bersama, jika isteri tak bangun, Nabi ajar apa? Rejis, bukan suka itu. Jika isterinya dengan bangun untuk solat malam bersamanya, ia boleh memercikkan air pada wajah isterinya. Bukan ambil air tuang semua tuntang. Nanti dia kan tengah tidur, takut dia lemas. Itu bukan sunnah Nabi.
Kenapa Nabi dia kata ambil je air tuang je? Sebab Nabi tahu kan tuang air kan menyebabkan emas nanti kan. Dan tidur terkejut tu kenapa? Sebab kan tuang pula air tu jadi kita nanti saja percikkan airnya. Kalau boleh beli yang macam spray, tapi yang beli yang kan spray baju kan tak saya tahu baju kan, beli spray. Ataupun orang kata jadi kalau nak terangkan isteri bangun, kata dekat isteri, abang nak kahwin seorang lagi, ada kemampuan. Kalau tidak suami bangun, abang nak kahwin seorang lagi, tak saya izinkan, ada kemampuan. Boleh tak buat macam tu? Suami bangun, kawan saya ni grup WhatsApp, boleh kan? Boleh tak salah? Boleh, betul juga kan? Ni tapi Nabi ajarkan dalam bangun salat malam tu percikkan air di wajah isteri. Apa kata Nabi? Nabi kata rahimallahu rajulan qama min al-laili fasalla. Allah merahmati seorang lelaki yang bangun di malam hari lalu mengerjakan salat, wa aiqadha imra'atahu fasalla, dan membangunkan isterinya lalu mereka pun mengerjakan salat. Allah berrahmat dulu. Fa in abad nadaha fi wajhiha al-ma, jika isteri enggan ia pun memercikkan air ke wajahnya. Rahimahullahu imra'atan qamat min al-laili fa sallat wa ayqadha zawjaha fa sallat fa in amara nadaha fi wajhihi al-ma. Allah juga memberi rahmat kepada wanita yang bangun di malam hari dan mengerjakan salat dan membangunkan suaminya dan ia pun turut mengerjakan salat. Jika suaminya enggan, ia memercikkan air pada wajahnya. Riwayat Ahmad. Kalau suami enggan bangun, suami kenalkan cekkan air. Kalau begitulah sebab itu salat Allah rahmat. Okay, apa kata dalam kitab ini? Aku salah 119. Keseterusnya, memercikkan air di sini bukan berarti menuangkan, sebab menuangkan air pada wajah orang yang sedang tidur dapat menyebabkan masuknya air ke dalam hidung sehingga ia bisa tersedar. Maksudnya memercikkan air di orang yang tidur terbangun dan hilangkannya bekas tidurnya menentu. Percikkan air satu, tapi dia beritahu dulu. Hanya jadi suami tu kocok tu kusam. Baik, begitu siap-siap. Saya nak kejar Allah, tak mahu nanti saya ambil air. Kata apa kan? Betul, dan Nabi ajar. Itu juga punya ajar anak-anak kita. Okay, yang ke-10, bangun pagi-pagi, maknanya bangun awal pagi, ada berkat. Nabi kata apa? Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ya Allah, berikan berkat kepada umatku dalam aktivitas paginya. Maknanya Nabi kata, ya Allah, berkatlah pada umat aku yang dia bangun buat kerja pada waktu pagi. Allah bagi ada berkat. Orang tua kita bangun pagi tak? Bagi. Kalau nak berkat ini, banyak bela ayam. Bela ayam. Bela ayam, ayam kukuh. Kan Nabi kata apa? Apabila kamu mendengar ayam berkukuh, kamu mintalah doa kepada Allah. Kalau kamu mendengar anjing itu menyala, kamu mintalah istighfar kepada Allah. Ayam melihat malaikat, anjing menyala melihat jin. Orang dulu berkata, ayam berkokok gerak orang bangun daripada tidurnya. Ayam berkokok doa, minta Allah bagi kurniaan kelebihan. Betul? Boleh. Orang dulu bangun boleh getah, mak saya boleh getah, ladang getah. Dia getah ni, kalau dia makin awal datang, makin panas. Kita pun tahu sebab sedangkan pokok yang sama. Tapi kenapa pokok kadang pokok empat tak keluar pergi. Pokok empat kita bulat-bulat takut kan, kita berfoto tadi. Tapi ladang yang sekarang bila tenang, dia bila orang tanam sawit dan getah dia tu awal. Getah banyak, ujung-ujung getah. Berbeza kalau dia bangun pukul 8 orang pergi, pukul 9 orang pergi, getah ni makin kurang. Wallahu ta'ala alam apa sebab bersama. Tapi kata Nabi, apa saja kamu buat pada awal pagi, dia ada keberkatan.
Dan yang ke-11, merapikan tempat tidur setelah bangun daripada tidur. Nah, ini maknanya kemaskan tempat tidur tu. Kadang-kadang tak ada rasa duk kat KL ni 6.10 dah kena keluar, 6.30 kena keluar, tidak jam gampang kan. Kemaskan itu termasuk dalam perbuatan sunnah. Dan akhirnya berkata pengarang kitab ini, inilah akhir dari apa yang dimintakan Allah bagiku berkaitan dengan adab-adab ketika bangun daripada tidur, yang jumlahnya ada 11 adab. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ada adab tidur dan adab bangun daripada tidur. Kita pergi kepada adab macam mana kalau kita bermimpi. Boleh? Okey, ada pertanyaan? Ya, apa tanya? Siwak dia dicuci. Lau ana syukra ala ummati la'amartu bisiwak. Kalaulah tidak memberatkan umatku bersiwak ni, saya akan suruh mereka bersuci. Maknanya bersiwak dia bukan wajib, tapi Nabi kata kalau tak keberatan bagi umatku ni, siwak. Tapi siwak tu masuk tak masuk Allah. Tapi siwak Nabi dia bersih. Itulah macam yang pengarang kitab dia kata. Kerana dia basuh, buat balik, dan ni basuh, letak banyaknya, tak mata-mata. Kata orang kita ni jijik sikit kan. Kata sekali banyak, kalau beli tu ada, kan travel ni tu ada bekas bulan tu. Kalau saya travel, saya ada bekas buat gigi tu. Yang bulan tu banyak tu letak kamu, letakkan di situ. Jaga. Mana-mana biasanya orang paket yang paket itu dah siap. Tak kisah mana-mana pun. Biasanya Nabi ni kan, dalam apa dia buat, dia akan mulakan sebelah kanan yang baik. Kan dulu macam saya tidak sebelah kanan, saya susah. Tapi elok sunnahnya Nabi pegang, ambil sesuatu kanan, Nabi bulu sesuatu kiri. Kalau pegang kanan, usuk dia ke kanan. Dari dalam kali tak cerita lah Nabi buat atas bawah ni kanan tu, dia tidak cerita lah. Kita apa-apa pun belah kanan. Ambil hari umum, Nabi berasuk belah kanan, dia sekarang belah kanan. Jadi kita mula kanan, kiri, tak sebagainya. Okay. Boleh jual kain suki ni kat sini. Baik, ada pertanyaan? Kalau ibu belajar untuk buat research, buat gigi kita tu banyak Florida. Apa impact Florida? Cuba cek. Buat gigi dia jadi macam, dia nak macam berangin kan, dia ada Florida. Florida ni ada kesan. Macam saya tak buat research. Setengah buat gigi tidak ada Florida. Saya biasa beli yang mukmin tu. Saya bukan nak kepin minta. Sebenarnya cari bagi yang tidak ada Florida. Halal banyak yang halal, sekarang ada yang banyak yang halal. Colgate boleh, sebagainya. Tapi elok, kayu lah. Memang dia tak berbau, dia tidak macam, kita tak rasa angin. Kita kan besok kita berangin mulut kan. Benda tu tak ada. Kadang biasa-biasa dalam mulut, insyaAllah. Baik. Tapi saya tak kata yang benda berus yang macam biasa tu, benda makjul tu, dia tak sunnah. Cuma dari sudut kelebihan benda kayu tu lah. Berjimat air, sedang nak dia bawa ke mana, masa nak solat tu boleh. Ni lagi kan, masa nak tunggu kuliah, masa kuliah pun boleh bersuh. Bersuh. Okey, baik, ada pertanyaan lain? Kita habis pukul 11. Ada pertanyaan lain? Saya nak masuk ada baby sikit.
screen. Boleh saya tambah lagi? Okey. Boleh tak lihat jilid yang ada mimpi. Lihat muka surat jilid, bukan jilid 1. Lihat pada fasal yang ke-40, muka surat 529. Yang lain tadi tu kongsi 529 31 lah, 31 59. Banyak banget. Okey. Yang tak ada kongsi boleh Kalau tidak, kongsi. Okey. Kita terus pergi kepada adab ar-ru'ya wal-waliyah wa ma tata'allaqu biha. Adab mimpi dan apa berkaitan dengan ini. Baik, pengarang kitab ni dia susun ikut huruf hijaiyah. Jadi mimpi ni huruf ru'ya itu disusun alif sampai ra. Ru'ya ni mimpi. Okey. Kita lihat muka surat yang ke-529, adab berkaitan dengan mimpi yang baik, yang A. Lepas tu pengarang kitab ni nanti dia akan sebut adab berkaitan dengan mimpi yang buruk. Okey, boleh tak lihat muka surat nombor 531 dulu? Kita tengok keseluruhan dulu. Okey, kita akan belajar adab berkaitan mimpi yang baik. Satu, apa ada adabnya? Kalau adab mimpi berkaitan dengan yang buruk, yang B itu apa ada adabnya? Dan ada satu lagi adab. Lihat surat nombor 535. Adab-adab lain yang berkaitan dengan mimpi secara umum. Mimpi kan ada 3. Jadi kita jelaskan. Satu yang baik, satu yang umum, satu lagi yang terbawa-bawa sampai ke dalam tidurnya. Ada 3. Okay, kita terus pergi kepada muka surat yang 529. Tengok adab yang berkaitan dengan mimpi yang baik. Apa betul-betul tu? Yang pertama, kalau mimpi yang baik kita kena buat apa yang pertama? Memuji Allah atas mimpi yang baik. Alhamdulillah, kita ucapkan. Baik, ini sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengatakan begini. Okay, jumpa. Kata Nabi, "Idza ra'a ahadukum ru'ya yuhibbuha fa innama hiya min Allah." Jika salah seorang di antara kalian bermimpi sesuatu yang dia sukai, sesungguhnya itu berasal daripada Allah. Falyahmadillaha 'alaiha, maka hendaklah dia memuji Allah. Wa yuhaddis biha, dan ceritakanlah mimpi itu. Wa idza ra'a ghayra zalika mimma yakrahu fa innama hiya min asy-syaitan. Adapun jika dia bermimpi yang selain itu yang dia tidak sukai, maka itu berasal daripada syaitan. Hadis riwayat Al-Bukhari. Maknanya Nabi adabnya, sunnahnya mimpi yang baik apa? Alhamdulillah, puji Allah, kemudian boleh cerita. Nak cerita kat siapa? Bukan dekat semua orang, hanya orang yang kita percaya saja. Mana tahu mimpi itu betul? Mimpi yang betul. Mimpi yang baik. Siapa mimpi yang baik malam tadi? Ada tak mimpi yang baik malam tadi? Yang mimpi tak? Kita mimpi apa? Dia pun tak bukan. Mimpi baik boleh ceritakan. Tapi pilih orang yang terpilih saja. Okay, yang kedua, bergembira dengan mimpi yang baik. Selayaknya seorang Muslim merasa lapang dada dan merasa gembira dengan mimpi yang baik. Hal ini berdasarkan hadis yang disebutkan pada adab yang ketiga, iaitu yang bab C berarti. Bab C. Jadi tengok, perkara yang ketiga tidak menceritakan mimpi baik kecuali kepada orang yang menyukainya. Mana tahu tuan-tuan dapat duit kan? Tiba-tiba ada orang pergi kat tuan-tuan, dia halang mimpi yang baik. Boleh? Baik, apa kata Nabi? Tengok surah Al-Mulk 30.
Ar-ru'ya salihatu minallah war-ru'ya su'u minasyaitan. Mimpi yang baik berasal daripada Allah dan mimpi yang buruk berasal daripada syaitan. Faman ra'a ru'ya fakariha minha syai'an falyanfus an yasari. Barang siapa melihat mimpi buruk dan dia meludah ke kiri, wal yasta'awad billahi minasyaitan, dan dia minta perlindungan kepada Allah daripada syaitan, la tadurruhu, nescaya mimpi buruk itu tidak akan memudaratkannya, wala yukhbir biha ahadan, jangan dia menceritakan mimpi itu kepada sesiapa pun. Maknanya kalau mimpi yang buruk, ludah ke sebelah kiri, bukan ludah keluar ludah tu. Suami buka kat situ, ya zahir ludah macam ya. Nanti suami kata apa tu macam pergi kat sini ni. Ludah kiri, lepas tu kata a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kata Nabi, mimpi itu sebenarnya tak mudarat apa-apa, tak kisah apa-apa. Dan kata Nabi, jangan bagi tahu dekat orang lain. Jadi kita pula bersibuk WhatsApp, mana kadang aku mimpi buruk ni, apa tafsiran dia, ulang hitam batuk ibu jari kaki, kita bertafsir. Apa maksudnya kalau orang hitam ni batuk kaki, Syami nak kahwin lagi? Tak payah cerita, tak payah tafsir. Dan apa kata Nabi? Fa in ra'a ru'ya hasanatan falyushir wa la yukhbir illa man yuhib. Jika dia melihat mimpi yang baik, hendaklah dia bergembira dan jangan menceritakannya kecuali orang yang menyukai dirinya. Ada riwayat cerita ke semua cerita. Nabi SAW memberikan petunjuk agar tidak menceritakan mimpi baik kecuali kepada orang yang menyukai. Sebab orang tersebut tentu akan mengharapkan kebaikan baginya dan tidak ada hasad jika dia mengetahui bahawa mimpi itu merupakan khabar gembira dengan turunnya nikmat Allah kepadanya. Demikian juga ia menafsirkan mimpi itu dengan sebaik-baik pentafsiran. Mimpi buruk tak payah tafsir, mimpi baik boleh. Baik, yang keempat, mentafsirkan mimpi baik dengan sebaik-baik pentafsiran. Menafsirkan mimpi dengan sebenar-benarnya akan melapangkan dada orang yang bermimpi. Seorang Muslim dituntut untuk berharap baik dan berbaik sangka kepada Allah dalam setiap keadaan. Adapun penafsiran yang baik akan mendapat pengharapan itu. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza ra'a ahadukum ru'yan hasanah falyufassirha." Jika salah seorang daripada kalian melihat mimpi yang baik, hendaklah ia mentafsirkannya, wal yukhbir biha, dan ceritakanlah. Wa idza ra'a ru'yan qabihatan fala yufassirha wal yukhbir biha. Jika dia melihat mimpi yang buruk, hendaklah ia mentafsirkannya dan jangan pula menceritakannya. Kita terbalik kan? Yang buruk tu diceritakan, yang buruk tu ditafsirkan. Tetapi yang baik itu tak dikhabarkan, yang baik itu tidak ditafsirkan. Mungkin yang baik itu mimpi dapat dia baik, Allah mudah-mudahan harap banyak pada Allah, ya Allah, tidak. Tak? Sebab mimpi baik daripada Allah, dapat mimpi baik daripada Allah, mimpi buruk daripada syaitan.